Tak nampak tu, kita kisir eh, tadah nangun tu, kumpul Mac lah, paling jeda deh tuan saya. Dengan si ni, ni Windows lah, bi dah rata tuan saya bah. Tangan tu paling tadah di iPad lah paling jeda di, tangan tu susu jeda gi. Di situ kalau iPad lah tanda paling cewa itu kalau, tadah nampak tu sih tu bah, ni lah, App Store lah peranan saya. App Store nala pilih gula, ini nampak sudah dila, wala, di tunggu tu bah, ngamzu tu sukin lah, kerana tu search tu cahdi ora, ini di gula cisa dila, Teams T E A M tara lesa, Teams dila nama orang shui, and Teams nama di gula, tang niye dingi lah, temaji paling cisa ruah, tinjau kerana deshar di tu bah, ini dila di nama orang shui, tak ku korang jani dua di tu bah. Tadi jualan di susu kita, tadi suci lalai orang Malaysia ini. Tadi kacir apa? Tadi nalol taran re, pecah siapa ini? Tadi kamu sudah lulus apa? Tengi kerja dosa korang, kira sampu 8serace.com. Entahlah re, elah benci. Okay si, ani next, ani gusus la jero, untuk ni meresui. Di situ kalau tak nampak tu, tanangan zoki, di nalle seresui, seresui gila pernah nolola. Tadi iPad la paling cinta tanggung di meresui.